暴動運bodoh punya orang. Betul-betul bodoh punya orang. Ini saya malam-malam dekat JB, Pulau Flora, dia cakap butuh dia, dia boleh cakap macam ni ke? Ha? Beli bia dia cakap tak boleh pegang, tak boleh scan. Hei, boleh ke macam ni? Bodoh punya orang. Bang, cepat bang! Mana dia? Eh, mana boleh buat macam ni, bang? Eh, bang, you cakap betul lah ini eh. Okay, okay. Nanti saya masuk Facebook, you cakap ini betul ke ini? Kalau tak betul, okay, ini betul ke? You takkannya, you tak ada sembahyang. Kita pun sembahyang 5 kali, betul ke tak? Eh, ada ke macam ni? Ada ke macam ni? You orang kerja. Okay, you orang nak sembahyang, duduk dekat rumah 5 kali, you orang sembahyang dekat tanya. Takkannya you orang buat macam ni? Kita beli barang, you boleh buat macam ni ke? Bang, saya tak pernah tengok. Eh, ini seluruh dunia Malaysia, saya tak pernah tengok macam ni. Ya? Eh, macam perempuan macam ni. Eh, you orang datang nama Arab. Eh? Eh, ambil air uduk ke apa ke, you pergi sembahyang dulu. Barulah datang sini. Yeah. You lagi, ya? You tak boleh cakap, ini boleh pegang? Boleh. Oh, okey. Ini kenapa tak boleh pegang? Ah, tu. Sekarang saya nak cakap dengan you. You nak kawal dengan dia. Saya cakap, ini bukan kes. Okay, dah. Saya, you punya itu manager mana? You kasi nombor manager you. Sekarang juga. Okay, saya tak nak ini manager. Mana dia boleh cakap macam ni? Saya tak boleh pegang. Eh, saya tak pernah dengar tau. Eh, ini eh. Saya dah, umur saya dah 40 tahun lah. Tak pernah dengar dalam ni dunia Malaysia. Tak pernah orang cakap macam ni. Eh. Berapa 7-11 saya pergi tau. Apa macam ni? Tak, sekarang saya cakap, you panggil dia. Tak apa, saya tak ada bukan nak gaduh dengan dia. Saya nak tengok dia. Kenapa dia boleh cakap macam tu? Bodoh. Tal mera. Ha, bir tota arama. Haru gatwa. Dia tengok pukul berapa. Sekarang tengok dia nak kawal dengan dia. Dia punya girlfriend ke apa, saya pun tak tahu. Apa dah jadi dengan ni 7-11 ni? Orang dah bayar gaji dengan itu bos, saya pun tak tahu lah apa itu bos. Okey. Boleh ke macam ni? Orang beli barang 30 lebih, 40 lebih, dia cakap tak boleh pegang. Apa ni? Janganlah kerja dengan 7-11. You kerjalah dekat mana-mana. Kedai Melayu ke apa-apa. Janganlah macam ni. Kita pun ada India, Melayu, China, semua ada datang dekat 7-11. Ini bukan resis punya country apa? Mana bang? Okey dek, you cakap. Kenapa you buat macam ni? Sebab kita, sebab sini banyak resis datang. Ini bukan, saya tak tahu, you datang interview. Memang ada kan, ada barang-barang macam ni you jual. Betul ke you pegang ini haram? Tak, saya cuma nak tanya saja dengan you. Tak, bukan saya panggil you pegang. Saya tanya, saya beli barang, you ni cashier, saya kasih dengan you. You kena bagi dengan harga dengan ais. Takkannya saya masuk you punya kaunter, saya boleh kira sama you. You cakap pegang aram. Kenapa dek buat macam ni? Adik kerja dekat 7-11 tau. Ada datang India, China, Melayu, semua orang datang dekat sini. Kita bukan nak bawa anjing panggil you pegang. Biar you cakap aram. Eh boy, you ada pernah tengok tak? Isi
He say this beer is haram, cannot scan. You think you can hear before this at the 7-Eleven? He say haram. How come I want to pay that? Macam mana kita nak bayar dek? Ada ke dek? Kenapa dek? Kenapa dek? You buat macam ni. You tahu tak, you punya pasal, banyak orang boleh buat gaduh tau dekat sini. You cakap sorry. Tengok bang, bang, saya cakap betul-betul lah. Dia buat apa tau bang? Saya beli dia. Okey, ini 40 ke 30 ringgit DB. Saya taruh sini, dia cakap saya boleh pegang. Dia tak boleh scan. Dia cakap haram. Bang, abang Melayu kan? Abang cakap betul-betul ni haram ke? Scan haram ke? Ha, itulah, itulah tapi ya, dia kena cakap betul-betul. Ya. Tapi dia tak boleh buat macam ni, bang. Ya, abang, abang, dek, ni eh, last kali eh, saya kasi you chance eh. Jangan buat macam ni, dek. Sebab you pun Melayu, tengok abang ni pun Melayu juga. Tapi dia cakap tak ada apa-apa. You ambil air guru, apa, apa bang, air apa? Ya. Ha, air sembahyang ke apa? Janganlah bang, jangan, ini... Bisnes punya tempat bang. Okey lah bang. Okey, pasal you eh, saya lepas eh. Okey, apa? Saya tahu bang, okey, okey.